Tuhan jadikan manusia disebut dalam Quran ada tiga tujuan. Yang pertama, tujuannya beribadat kepada Allah. Wa ma khalaqtil jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah aku jadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka itu memperhambakan diri kepada aku, beribadat, tunduk pada perintah aku, tinggal larangan aku, mengabdikan diri. Ini yang pertama. Yang kedua ialah khilafah. Kerana tugas menjadi khalifah ini ialah iqamatul din, menegakkan agama Allah, wasiyasatud dunya bih, dan mengurus dunia dengannya, mengurus tumbuh-tumbuhan, mengurus biji-bijian, mengurus segala binatang ternak, mengurus segala galian-galian di bumi, macam-macam memakmurkan bumi. Ini bukan kerja malaikat. Tuhan jadikan makhluk yang memerlukan benda-benda yang atas dunia ini untuk dimakmurkan. Yang adanya makhluk manusia untuk mengurus, Tuhan jadikan nafsu dalam diri manusia, mahu mudah, mahu kesenangan. Tuhan beri akal, boleh berfikir. Kerana Tuhan turunkan syariat. Ini amanah. Sesungguhnya kami telah memamerkan satu perkara yang dinamakan amanah kepada langit, bumi, pukau dan gunung-ganang supaya mereka sanggup memikulnya. Tiba-tiba langit, bumi, bukit, pukau, gerun takut memikulnya dan manusia memikul tanggungjawab ini. Tuhan kata amanah ni ialah melaksanakan syariat. Kalau dilaksanakan, bahagialah.